jangan menilai seseorang berdasarkan apa luaran mereka tu. Tapi nilailah mereka daripada apa yang mereka ada. Apa yang mereka mampu sumbangkan. Kalau katakan I seorang maknya, tak semestinya apa yang you boleh buat, I tak boleh buat. Maybe I can do much more better than you. Kalau katakan you cakap sama ada I ni nak putus asa dengan kritikan mereka, itu salah. Mereka nak bercakap, biarkan mereka bercakap. I tak boleh nak halang. Tapi dalam masa yang sama, mereka juga tidak boleh hentikan kerja-kerja kebajikan yang saya lakukan. Because kalau bukan saya untuk jadi seorang CCM, adakah mereka nak ambil alih tempat saya? Adakah mereka nak mendekati masyarakat-masyarakat yang hidup dengan HIV? Adakah mereka nak mengkaji apa statistik HIV di Malaysia? I dah pernah menang beberapa pertandingan Ratu Cantik. So, I dah jadi macam idol bagi golongan komiti maknyah ni. Kenapa tidak I gunakan bakat ataupun pengaruh I ni ke arah yang baik? Tujuan saya mulia. Saya buat kerja ni is because saya nak membantu bagaimana untuk mengawal statistik HIV di Malaysia. Pada saya, menjelang 2030, kita kena capai HIV dan AIDS ke dalam kadar sifar, kosong, zero.